槟城州政府获捐200万剂官兵疫苗，日前被科疫及革新部长凯里指控为骗局后，现役捐赠疫苗的男子永奇控一度成为大马热搜关键词。而当事人杨志光昨天现身，严正驳斥疫苗捐赠市场骗局的说法，表示捐献疫苗的单位是公司，并非他个人出资献疫，他代表公司出面洽谈，公司股东是中国人，自有一套方法采购疫苗。杨志光还说，向中国科兴疫苗公司采购疫苗需获得大马官方信函，但他们多次致函沙巴、槟城州政府以及卫生部、科疫部却没有任何回应，因此无法与科兴疫苗公司达成交易。另一方面，公正党主席安华在直播时批评，联邦政府不断阻拦宾州及雪州政府接受 SCAR 基金会及私人企业的疫苗捐赠，要求部长给予解释。如今，凯里再次对种种指责作出回应。Dan setelah kita semak surat yang dihantar oleh Dinot SCAR ataupun SCAR Foundation, saya dapati bahawa memang tidak ada apa-apa.Urusan yang telah dibuat oleh SCAR Foundation dengan syarikat Sinovac, iaitu vaksin yang kononnya diberi sebagai sumbangan oleh SCAR Foundation. Namun demikian, saya telah berhubung dengan SCAR Foundation dan sekali lagi memberi peluang kepada mereka untuk membuktikan bahawa mereka sebenarnya adalah sahih dan mereka dapat memberi sumbangan tersebut. Tetapi setakat ini, belum ada apa-apa bukti lagi daripada pihak Sinovac.Yang SCAR Foundation telah membuat tempahan untuk vaksin yang nak diderma. Saya rasa isu sumbangan negeri Pulau Pinang dah saya jawab semalam. Namun demikian, saya telah memaklumkan kepada Yang Amat Berhormat Ketua Menteri kalau sekiranya sumbangan itu memang sahih dan masih lagi ada penerima sumbangan itu masih lagi rela untuk menampilMemberi sumbangan tersebut, kita akan bagi kebenaran untuk sumbangan tersebut dilaksanakan kepada negeri Pulau Pinang. Kita tidak mahu menghalang mana-mana negeri menerima sumbangan mahupun membuat perolehan vaksin sendiri. Kita tidak mengawal semua. Kita bagi keutamaan pembelian kepada program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Segala perolehan kerajaan persekutuan mestilah didahulukan. Selepas itu, sesiapa yang ingin membeliDaripada mana-mana syarikat vaksin yang telah menerima kelulusan daripada NPRA adalah bebas untuk melaksanakannya.